Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sekarang saya berada di puncak Gunung Jerai di mana? Tengok nampak tak? Nampak tak? Di bawah sana Kedah. Ini pokok sabun. Ha? Ini pokok sabun lah, sabun. Oh, itu anak tahu. Anak kecil sudah tengok. Kau masuk lain, kau gosok dia kau buih tau. Kau buih lah, kau buih lah. Itu wartawan tidak diundang. Ini wartawan yang diundang. Allahu akbar. Inilah puncak Gunung Jerai di mana nanti saya nak akan bertapa kat situ ya. Tu nampak tak? Nampak tak tu? Tu dah. Tu dah. Tempat gunung. Tempat enteng ke? Sebelah lah sikit. Sikit. Tengok betapa betapa indahnya ciptaan Tuhan. Yang mana sikit tercemar tu maklumlah manusia ini nak buat tak kata apa lah. Ya Syekh, mana nanti pergi? Okey, setakat ini saja. Setakat ini saja laporan daripada saya daripada puncak Gunung Jerai. Assalamualaikum. Bye-bye.